Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, selawat wassalam waala Rasulillah waala alihi wa man wala Terima kasih uh, semua yang hadir. Ah uh, ingat kita kita thank you thank you semua yang yang dah uh, respond dekat dekat uh, chat. Kita ada 80 orang sekarang. Kita ajak cepat-cepat kawan-kawan kita masuk. Hmm. kita harap kita boleh start awal dan boleh-boleh uh, awal sikit ni kebetulan uh, kita saya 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 eh, suara suara saya agak berbeza sikit hari ni eh tak apa eh pasal uh, kalau kalau nak rasa slow sikit tu uh, kena kena sabar jelah sekejap saya tak berapa kesihatan yang kurang kurang uh, memuaskan sikit ya. Yeah. Dah dah lunch dah lunch. Terima kasih Hazri. Um, okay, mm, kita saya ingat kita startlah juga dulu. Saya, saya, nak bagi penerangan sikit tentang uh, kita punya final test ya. Yeah kalau uh, dalam kumpulan masing-masing kita dah dimaklumkan oleh pensyarah kita um, kita kena ada empat jenis uh, assessment yang pertama kita akan uh, diminta uh, menyiapkan assignment mini kajian bagi itu dah dia 30%. Dan kita ada juga uh, artikel review ataupun uh, ulasan artikel ulasan buku uh, yang di yang akan ditetapkan oleh pesyarah masing-masing lebih kurang 20 markah lebih kurang lah dia 20 markah so maka penuh dia 20 try lah dapat 20 eh try try uh, get as much as you can uh, buat assignment uh, as uh, the best uh, yang kita boleh um, Okay, terima kasih hantaran doa kasihhat okey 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 uh, thank you thank you dan dua uh, 20 markah lagi adalah presentation ya yeah. biasanya all this uh, all this assignments adalah uh, dalam bentuk kumpulan but then uh, ada satu test yang kita akan semua lalui uh, pada minggu ke-14 ya yeah. so sekarang minggu ke-11 kita ada 3 minggu lagi uh, 20 soalan multiple choice ya 20 soalan objektif kita akan buat uh, untuk markah 10 kemudian kita ada lagi, uh, sorry sorry soalan-soalan uh, baru soalan baru format baru untuk CTU 554 ni format baru soalan dia adalah 60 multiple choice ya 60 soalan multiple choice uh, dan semuanya uh, wajib jawab. Yeah. Tak ada soalan esei untuk semester ni uh, membawa markah sebanyak 30. Yeah. So 30, 20 presentation, 20 uh, article review dan uh, 30 lagi adalah uh, assignment mini kajian. So all together 100%. Maknanya semua kita uh, layak dapat 100% lah sebab itu hak kita. Okay ada 166 orang. ramai lagi ni sepatutnya ni. So kita lebih kurang 411 ya. Yeah. 411 orang. By the way, uh, saya ingat saya, saya saya ambil ambil masa ni sekejap untuk untuk tunggu semua masuk dulu cepat-cepat bagi tahu kat kawan-kawan uh, yang mana yang duduk dekat dekat luar-luar uh, pintu dewan tu kan. Uh, so suruh, suruh dia masuk cepat-cepat. Dewan kita dah cuai tak payah tak payah nak jalan jauh-jauh. Hmm -jauh. um, 193 saya uh, saya letakkan link uh, dia punya pa dia 250. 250 kita start. 250 tu lebih kuranglah 2/3 kita dah boleh start lah kot. Ke 300, 300 baru patut kita start kot nantikan kita uh, ada yang tertinggal poin-poin. Walaupun kita boleh rujuk balik tapi uh, kita jangan jadikan tabiat kita Saya tengok ni a uh, depangge membebel petang-petang kan. Saya tengok ada uh, tabiat kita ni tabiat yang yang tak tak perlu diteruskan ya. Tabiat bukan tabiat orang Melang bila uh, budaya kita bila kita ada kelas selalu tanya uh, ada recording tak? ya pasal kita kita selalu nunggu kita lalu nak uh, lu nak tengok balik macam-macam uh, kita punya kita punya apa kita punya uh, procrastination ya kita punya gangai untuk melengewatkan untuk untuk melambat-lambatkan test test uh, minggu ke-14 test minggu ke-14 ya ha, Fatih ada yang tanya pasal test test minggu ke-14 Minggu ke-13 kita akan ada satu uh, lecture mass, mass lecture uh, yang yang jadi penutup kepada kepada uh, subjek kita. Itu saya akan bagi tahu last nanti tolong stay. Uh, ujung kelas saya akan bagi tahu uh, mass lecture kita untuk minggu ke-13 kita bawa semua pelajar-pelajar kita pergi ke Netherlands ya. Yeah? Kita pergi ke Belanda. Hmm. ini uh, kita pergi ke negara negara uh, apa tu tim, euro kita akan belajar daripada pensyarah sana ya yeah, untuk minggu ke-14 eh minggu ke-13 so kita akan ada experience global learning nama dia minggu ke-13 semua pelajar-pelajar UiTM CTI554 akan belajar daripada pensyarah di uh, University Leiden yeah, di Netherlands dia makan-makan tak ada, tak ada, tak ada makan-makan. Dia SOP tak benarkan lagi. Boleh, boleh makan-makan kat rumah. Sebab kalau kita nak makan kat Netherlands susah nak cari nanti makanan halal. <laughs> kita makan kat rumah je lah. Alright, uh, saya ingat kita start lah kot pasal saya nak tunggu lagi tapi macam tak slow je ni. 2, 3, 2, 3, 8. Walaupun uh, saya saya happy sebenarnya sebab Uh, setiap kali selepas uh, 3-4 hari ataupun 2-3 hari selepas kelas saya akan tengok juga uh, review balik kehadiran. Saya tengok ada yang uh, mungkin tengok beberapa kali, mungkin uh, ulang balik ataupun baru tengok kemudian ada juga yang macam tu. Uh, saya tengok uh, kita punya views untuk kelas saya, saya tengok selalunya seribu lebih it is very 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 good and uh, make me uh, happy very much ya yeah? maknanya uh, ramai yang tengok ramai yang, yang mungkin ada orang yang bukan kelas kita pun tengok juga tapi uh, kalau boleh masa kelas tu kita kita ada dalam kelas thank you okey azrol dah lebih eh dah lebih 250 254. now uh, saya risau juga sebenarnya sebab dalam keadaan saya tak berapa sihat ni Uh, saya tengok slide terakhir kita untuk tajuk terakhir kita ni agak agak banyak slide dia hmm sebenarnya slide dia ada lebih kurang 100 uh, saya akan sentuh um, beberapa slide-slide yang penting yang mana yang yang yang, yang tidak uh, saya sentuh secara detail ataupun saya ulas saya buat ringkasan saya uh, pick out Uh, ataupun extract, dia punya poin-poin utama dia dan the rest uh, nanti ada slide-slide yang saya skip-skip tu kita uh, sambung baca lah eh kita baca sendiri dalam-dalam uh, ataupun uh, sebenarnya untuk penambahbaikan memanglah uh, saya akan bagi poin-poin penting dan the detail tu uh, boleh dapat daripada uh, nota kita baik hmm untuk slide untuk tajuk yang uh, ke-9 ya yeah, sebenarnya tajuk ni pun dah tajuk akhir ni kalau kira sebab yang ada satu lagi kita uh, tajuk isu-isu ataupun cabaran-cabaran uh, dan uh, tajuk ni juga saya uh, complimentkan dengan um, pembentangan ataupun kuliah yang akan disampaikan oleh uh, oleh oleh sahabat saya daripada University Leiden nanti Uh, Dr. Dr. Suryadi nama dia. Dia orang Indonesia. So, kelas kita masih dalam bahasa bahasa Melayu. Eh. Masih dalam bahasa Melayu untuk minggu ke-13. Walaupun uh, kita belajar di Amsterdam, ya, yeah? walaupun kita belajar di Netherlands, di, di Leiden, tapi masih bahasa Melayu bahasa, bahasa Nusantara. Alright. Uh, untuk chapter ni, kita harap kita dapat faham tentang class ian etika dan peradaban di Malaysia uh, pasal kelangsungan eh, kelestarian ni ke kelangsungan ataupun uh, ke sustainability yeah, sustainability yeah, sustain, sustainable eh, kita uh, bercakap tentang etika dan peradaban di Malaysia masa depan dia survival dia yeah. dan uh, kita nak huraikan etika dan peradaban dalam konteks pengalaman negara dan antarabangsa, ada sikit lah kita sentuh uh, yang ini akan disentuh banyak oleh um, oleh pensyarah daripada Universiti Leiden nanti, ya. bagaimana dia dah duduk dalam negara, dia bekerja di negara dia melihat uh, peradaban Melayu uh, dalam konteks global uh, itu itu uh, bagus bila kita dapat dengar direct daripada orang yang bidang dia, uh, orang yang pakar dan orang yang uh, melalui pengalaman dia sendiri. Okay, uh, kita nak, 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 nak faham juga uh, tentang uh, etika dan peradaban ini dalam masyarakat pelbagai kita ni dalam masyarakat uh, majmuk, masyarakat plural. Kalau kita tentang survival peradaban Melayu dalam kalangan orang Melayu, saya rasa tak adalah masalah sangat. Tapi bila kita kata survival Uh, peradaban Melayu atau budaya nilai budaya peradaban Cina uh, dalam kalangan Malaysia rakyat Malaysia kita bercampur aduklah kita bercampur dan kita harap uh, dia punya sustainability dia tu dapat kita jaga samalah kita tak nak tak nak hilang identiti kita tapi uh, pada masa yang sama kita juga perlu uh, harmonikan antara antara bangsa antara kaum kita dan uh, yang terakhir uh, kita nak tengok juga inisiatif-inisiatif uh, kerajaan banyak yang kerajaan buat sebenarnya dalam usaha untuk uh, melansungkan uh, peradaban melansungkan uh, ke ke pembangunan lestari dan kesejahteraan bersama ni dalam konteks uh, kita hidup dalam masyarakat plural Alright, uh, ini benda yang kita akan sentuh macam banyak tapi saya akan laju-laju. Laju-laju uh, dalam keadaan slow saya ni eh. Um, tak ada apa-apa dalam dalam ni, dalam dalam uh, chat, dalam komen. Okay. Malam ni game. Ada game, ada game best malam ni eh. Ada, ada team best lawan. Hmm. Kita tengok sama-sama lah. Saya sokong yang menang je. Tapi tak, tak, tak. Saya, saya stay dengan Germany, Germany. Daripada dulu. Alright. Uh, pelestarian etika dan peradaban di Malaysia. Laju, laju. Kita laju, laju. Uh, not uh, longer explain about uh, etika, definisi etika, definisi peradaban. Kita dah ada sentuh daripada awal dulu. What is etika? What is peradaban? Uh, tapi bila kita sebut kelestarian uh, yang ni mungkin uh, baru dalam chapter ni kita kita jumpa perkataan lestari ni lestari ni adalah sustainable. Uh, we kita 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 sentiasa dengar sebenarnya. Uh, perkataan sustainable. Uh, kita kita uh, kalau kalau environment sustainable kita kata kita gunakan resources dunia resources natural resources yang ada sekarang uh, tapi dengan uh, dengan dengan uh, dengan syarat ataupun dengan harapan dan dengan kaedah yang kita buat tu sebenarnya generasi masa depan masih boleh guna lagi ya yeah. maknanya bila kita guna kita tak guna habis ya yeah. kalau kita guna habis tu tak sustainable ataupun kita uh, tidak tidak memulihara uh, ke ke keadaan alam sekitar kita untuk untuk kegunaan masa depan juga untuk populasi uh, generasi masa depan so kalau dalam konteks uh, peradaban Uh, budaya peradaban kita uh, mungkin kita hidup uh, dengan menyesuaikan uh, diri kita dengan keadaan semasa dengan dengan tuntutan semasa tapi pada masa yang sama uh, nilai budaya dan peradaban kita tidaklah pupus ataupun jangan sampai menghilangkan identiti uh, peradaban kita akhirnya uh, tak lestari uh, tak sustainable itu maksud dia. Okay kalau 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 tak faham atau juga saya bercakap uh, dengan cara yang yang slow sikit macam ni takut takut ada orang tak faham dia ataupun tertidur tengah-tengah hari ni kan kelas saya tulah dia bagi jadual kedua ni hmm. Okay, um kelas tarian etika dan peradaban ini ni uh, contoh-contoh uh, apa nilai-nilai yang ada dalam dalam uh, masyarakat kita Uh, apa yang kita yang kita uh, perlu uh, faham ialah uh, untuk melestarikan untuk me, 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 apa uh, melangsungkan kita punya etika budaya nilai peradaban kita ya kita perlu ada kesepaduan sosial kalau tidak kita akan uh, mungkin uh, kita akan bergaduh satu sama lain uh, dan ini akan me, me, merosakkan ataupun membantut Uh, Kelangsungan peradaban kita. Dan kita uh, perlu uh, me uh, menggunakan peranan agama dan sistem kepercayaan juga. Sebab kalau kita lost, masing-masing semua tak ada uh, kepercayaan, masing-masing tidak tidak bertuhan, itu lagi susah. That's why kalau kita perasan kita ada hukum negara, kita uh, tak apa. Kita nak menganut agama apa sekalipun di Malaysia. Uh, ataupun di dunia ni kita boleh nak menganut agama kita yang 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 kita ada sekarang tapi mesti ada agama lah mesti ada Tuhan that's why uh, negara kata ialah percaya pada Tuhan bila tak percaya kat Tuhan lah, itu tu susah ya ada yang tak percaya ada yang tak ada agama lah, itu tu susah kita nak dia punya values ya, yang diajar oleh agama tu kita tak boleh nak tak boleh nak uh, blend sama-sama kita dan Uh, dia akan merosakkanlah uh, masyarakat kita. Dia akan merosakkan perpaduan, keharmonian. Uh, keazaman politik juga perlu uh, perlu, perlu uh, berperanan kalau politik kadang-kadang juga boleh merosakkan ya, etika dan peradaban ataupun nilai budaya kita sebab orang, orang kita orang yang uh, uh, orang yang baik, orang yang bercakap dengan bahasa santun contoh tapi Uh, dengan adanya uh, political uh, political defect ya yeah. ada adanya kerosakan-kerosakan uh, dalam dalam budaya politik yang uh, guna bahasa kesat lama-lama kita akan hilang uh, budaya kita kita akan hilang peradaban kita dan pada masa yang sama political will ni uh, satu dia kena memandu uh, Peradaban kita dengan cara yang baik dengan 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 kaedah kaedah yang positif pada masa yang sama dia juga memainkan peranan untuk memperkukuhkan. sepatutnya lebih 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 tinggi lagi lah eh, kalau next level kita kata eh dia eh, politik itulah yang menjaga eh, politik will nama dia. dia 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 yang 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 menjaga yang bersungguh-sungguh eh, mempertahankan eh, kelestarian etika dan peradaban kita kalau dia yang buat rosak ataupun dia yang tidak mempertahankan kita itu uh, lagi cepatlah kita akan kehilangan uh, nilai budaya uh, membina pemikiran sikap yang betul, pemikiran dan sikap yang betul terhadap etika kita dalam masyarakat uh, kita kena uh, ada keazaman itu untuk uh, kita sama-sama membetulkan kita kita sebagai masyarakat kita betulkan kita dan bila masyarakat betul uh, masyarakat Uh, me berperanan dalam melaksanakan uh, me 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 apa melestarikan etika dan peradaban insyaallah negara akan uh, aspirasi negara akan tercapailah sebab yang yang menentukan apa jadi pada negara tu masyarakat ya kita kita uh, ahli masyarakat tu kita so kalau kita asyik dok kata hmm kalau aku buat pun orang lain tak buat ya semua orang akan cakap macam tu semua orang tak buat dan akhirnya kita tidak membina pemikiran dan sikap yang betul terhadap etika dan peradaban dalam masyarakat. Okey, kita nak betulkan masyarakat kita start dengan kita. Dan yang terakhir itu menjunjung tinggi uh, budaya ilmu, nilai-nilai moral, akhlak dan integriti. Ini perlu ada dalam setiap uh, diri kita. Ya, kita kita kena uh, kena kena betulkan kita. Ya, walaupun kita kata ada kat sana sini nanti ada sikit saya akan slide uh, slide slide yang saya tunjukkan. Kita ada je, keliling kita akan ada je rasuah, uh, salah guna kuasa, penyelewengan. Kita nampak kadang-kadang eh, depan mata kita. Tapi apa yang kita boleh buat, kalau kita boleh betulkan, kita betulkanlah. Tapi kalau, kalau tak boleh pun, at least, at least kita tidak terlibat. Kita tidak termasuk. Dan saya kata tu kalau kalau semua orang cakap macam tu, maknanya tak adalah orang buat. Tapi uh, kadang-kadang kita kata macam tu dekat diri sendiri kita kita kata orang lain buat kenapa aku tak boleh buat akhirnya kita pun buat sama orang lain pun cakap macam tu akhirnya banyak makin banyak makin banyak berlaku alright uh, etika dan peradabanlah something yang dynamic itu je yang saya nak bagi tahu dalam dalam tajuk uh, sub topik kedua ni etika dan peradaban adalah something yang dynamic dia sentiasa berubah-ubah zaman melaka dulu lain zaman penjajah kita lain kemudian lah lepas merdeka kita pasca merdeka kita ada macam-macam uh, inisiatif yang kita buat kalau kita perasan uh, mungkin zaman Melaka kita uh, lebih kepada peradaban Melayu macam tu tapi uh, bila kita dah masuk pasca merdeka kita dapati uh, perpaduan antara antara kaum di di Uh, naungi oleh uh, Kontrak sosial kita perlembagaan dan kita hidup harmoni satu sama lain blend each others ya kita kita dah mula wujud satu uh, budaya satu uh, peradaban yang berbeza daripada sebelum tu sampailah sekarang kalau kita tengok ee uh, sentiasa berubah-ubah dia, dia dia bukan berubah tu tak tentu hala bukan berubah tu dengan dengan harapan kita tambah baik Uh, mencari titik-titik uh, titik pertemuan, titik perpaduan antara uh, antara kaum. Uh, kita tak nak timbulkan uh, kontroversi ataupun uh, pertembungan, perselisihan antara satu sama lain. Yeah. So ada benda lah yang kita toleransi, ada benda yang kita uh, perkukuhkan ada benda yang kita uh, apa yang kita yang kita gabungkan macam-macam. ya. Yeah. Kita dah, dah dah bincang benda ni. Uh, dalam tajuk asimilasi dalam tajuk amalgamasi so uh, dia berkaitlah dengan apa yang kita nak capai uh, apa yang kita nak wujudkan uh, dalam masyarakat kita sebagai masyarakat yang uh, beretika uh, berperadaban so nanti kita akan tengok uh, ada banyak dasar-dasar yang dibuat oleh kerajaan dasar kebudayaan kita tak nak lagi ada budaya Cina budaya India budaya Melayu tapi kita nak budaya kebangsaan dan budaya nasional. Dasar pendidikan negara kita tak nak sekolah Cina, sekolah sekolah Inggeris, sekolah sekolah Tamil, ya, eh, sekolah Melayu, sekolah Arab. Kita nak ada satu sekolah kebangsaan eh, kita kita wujudkan dasar-dasar ni. Eh, dasar wawasan negara kita nak wujudkan masyarakat yang harmonis. Konsep satu Malaysia, one Malaysia. Kita tak nak lagi aku Cina, kau India, kau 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 apa kau Melayu, aku aku Cina tak boleh berkawan contoh eh. Ini sekolah aku sekolah Cina ni suka sekolah... kita nak konsep one Malaysia ni engkau uh, Malaysia aku Malaysia apa pun bangsa kita itu asal usul kita uh, tetapi uh, kita adalah rakyat Malaysia dan kita hidup bersatu bersama ini namanya uh, apa inisiatif-inisiatif yang dilaksanakan oleh kerajaan dasar-dasar dibuat oleh kerajaan untuk uh, menjamin kelangsungan uh, kelestarian etika dan peradaban of course ada perubahan ada penambahbaikan ada uh, apa kita panggil evolution eh, dalam peradaban kita. Ni uh, yang yang secara detail lah. So sebab tu saya kata daripada 100 slide memanglah kalau 100 slide tak ada orang dapat present dalam masa 40 minit eh 45 minit. Tapi pasal saya present uh, saya saya kata saya tahulah yang mana slide yang kita uh, boleh tunjuk saja, slide yang kita kena baca kan tak semestinya saya cakap seorang-seorang. Saya pun tengok juga sekali sekali saya tengok. Ah um, okey. Ada tak ada tak ada persoalan apa-apa. Kalau ada persoalan saya akan jawab. Boleh-boleh uh, tulis dalam chatting. Ah uh, kalau kalau uh, ada benda yang nak lebih detail pun mungkin dengan pensyarah dalam kelas kumpulan kecil masing-masing nanti. Ya. Yeah. So dasar kebudayaan kebangsaan ya. Yeah. Uh, tengok mengukuhkan perpaduan negara merentasi satu corak kebudayaan nasional. Saya tak nak baca saya tak nak baca satu-satu eh uh, dia dia kita nak wujudkan satu uh, blended satu hybrid uh, apa kita panggil uh, culture yang boleh uh, mewakili semua kaum eh, dalam dalam Malaysia tanpa kita perlu bergaduh. Eh, kita tak perlu nak nak berperang disebabkan oleh perbezaan uh, budaya eh tapi kita ada dasar kebudayaan. So kalau kita panggil opera, kita tengok uh, tarian naga itu adalah uh, uh, kita panggil uh, kebudayaan nasional, kebudayaan kebangsaan. Kita tak nak panggil lagi dah itu itu kebudayaan Cina, itu kebudayaan Melayu tak? Kita panggil itu kebudayaan uh, kebudayaan uh, kebangsaan. Dan uh, kita perlu faham dasar kebudayaan ini dia prinsip asasnya dia berteraskan kepada yang uh, yang asal, eh, yang yang uh, ori the original, kebudayaan original daripada Malaysia daripada tanah Melayu iaitu uh, kebudayaan Melayu lah, kebudayaan Melayu menjadi teras tetapi kebudayaan-kebudayaan lain kita blendkan kita, kita hybridkan dia eh, akhirnya dia menjadi satu kebudayaan kebangsaan yang bercanggah dengan uh, asal, yang bercanggah dengan, dengan core kita uh, kebudayaan Melayu uh, yang dipasakkan kepada Islam kita tak terima lah. Hmm, kalau ada uh, budaya ilmu hitam contohnya tak boleh lah kita kita walaupun walaupun dia dia adalah mungkin uh, kita kata dia dia kata itu kebudayaan kami orang-orang India contoh kan orang India kata ini kebudayaan kami tapi kebudayaan uh, asal uh, kebudayaan Melayu tak macam macam bercanggah sangat. Hmm. Dan tak sesuai lagi tambah pula dia bercanggah dengan Islam pula tu Jadi uh, Uh, kita kita kata uh, dasar kebangsaan ni dia menyatu padukan kita mengharmonikan kita dan insya-Allah uh, dia lebih lestari lah kita punya peradaban dan uh, nilai budaya kita. Alright? Dasar pendidikan negara pun sama, saya dah sebut tadi apa yang dibuat oleh dasar pendidikan, kita nak uh, menyatu padukan melalui pendidikan supaya kita tidak perlu bergaduh, uh, kita tidak perlu bersaing antara sekolah sekolah Cina, sekolah India, sekolah Melayu tapi kita semua sekolah kebangsaan. Kita adalah rakyat Malaysia. Kita tak nak ada yang belajar pasal uh, belajar di sekolah, sekolah dia sekolah-sekolah uh, yang yang uh, merujuk kepada uh, kepada budaya Taiwan contoh, budaya Cina, budaya Hong Kong, budaya India ya. Yeah. Kita tak nak macam tu sebab dia akan merosakkan uh, budaya per peradaban kita, kebudayaan kita. Uh, dan dia akan me, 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 apa, merosakkan uh, perhubungan keharmonian kita. Ya, kita kita akan ada uh, ingat kalau kita saya pernah sebut dulu ethnocentrism bila kita terlalu ekstrem uh, etnik kita, kaum kita terlalu baik, lebih baik daripada orang lain, ya akhirnya kita pandang rendah pada orang lain so akan menyebabkan uh, masa depan uh, survival peradaban Malaysia kita akan terganggu kita akan hidup dalam pergaduhan dan sebagainya. Kita tak boleh nak bersatu. Sekarang ni alhamdulillah ya, yeah, kita ada satu uh, cara hidup, uh, budaya hidup yang yang kita boleh terima pakai yeah, sama-sama. Okey, uh, ni nanti nanti baca eh, yeah, nanti baca. Wawasan 2020 juga yeah, merupakan antara inisiatif kerajaan untuk mewujudkan Malaysia sebagai negara maju yang harmonis, okey. Ada 9 teras tolong baca nanti sebab tu saya suruh masuk kelas bila saya bagi tahu ni senang nanti cari balik benda yang nak kena baca tu konsep satu malaysia pun sama ini adalah inspirasi negara um, kalau kita kata uh, kita bertujuan untuk mengukuhkan hubungan dan kerjasama antara rakyat berbilang kaum berpaksi uh, rakyat didahulukan pencapaian diutamakan kita nak capai sama-sama supaya tidak ada uh, penyingkiran tidak ada penafian kepada mana-mana kaum kita semua adalah rakyat Malaysia dan kita hidup dalam suasana harmoni kita bangunkan negara kita kita langsungkan kita lestarikan peradaban negara kita ini masa depan survival masa depan kita akan jadi lebih-lebih jelas lebih-lebih cerah So kalau kita tengok uh, bila tercapai aspirasi-aspirasi kerajaan ni uh, akan akan uh, me mencerahkan survival masa depan kita uh, bangsa Malaysia akan uh, berterusan pada masa depan dengan dengan peradaban dengan nilai budaya yang tersendiri ya. kita kita ada kita ada identiti kita sendirilah ya. walaupun kita jadi negara maju. Kita nak jadi negara maju, kita bukan nak tiru bulat-bulat daripada negara maju, tapi kita nak maju dengan cara, dengan uh, acuan kita sendiri. Okay. Uh, sambil tu saya check sekejap. Saya macam tak boleh nak speed laju-laju sangat. Hmm. Thank you semua. Ada berapa orang dah kita? 340. Okay. Uh, berkenaan pasal uh, inisiatif kerajaan ada satu dasar yang dibuat oleh kerajaan awal dulu 1970 dalam sejarah kalau kita tengok pada masa ni adalah kerajaan uh, waktu pemerintahan Tun Abdul Razak selepas uh, kita melalui satu episod uh, yang tidak menggembirakan kita uh, dia merosakkan uh, nilai budaya kita dia merosak keharmonian dia menjadi Uh, satu satu peristiwa ikonik menunjukkan kita tak boleh nak hidup sama kita peradaban kita tidak tidak harmonis ya dan ini berlaku pada 13 Mei 69. Lepas tu uh, uh, kerajaan kita mula mewujudkan dasar ekonomi baru dasar ekonomi baru untuk menghapuskan jurang kemiskinan kita nak susun balik masyarakat kita nak supaya semua rakyat Malaysia bersama-sama membangun, bersama-sama maju, bersama-sama kita kata duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Dan kita harap benda ni akan melangsungkan, akan membantu kelangsungan peradaban kita bila kita dah boleh hidup secara harmoni sama-sama. Kalau asyik berperang, asyik bergaduh, macam mana kita nak survive. Jadi, apa yang dibuat nanti baca ya ha, ni sejarah dia diperkenalkan bila uh, kalau kita tengok matlamat eh, untuk mencapai perpaduan negara dan integrasi nasional itu yang kita nak capailah sebenarnya bila kita nak rapatkan jurang kemiskinan sebab kalau uh, ada orang yang terasa dia miskin dia akan rasa dia geram dekat orang kaya ya ada orang kaya dia akan terus uh, uh, menguasai dan uh, tidak tidak membantu orang-orang miskin akhirnya dia akan jadi jurang besar. Yeah. Okay, apa yang berlaku? Saya kena tahu ni kita nak buat, ini tujuan-tujuan uh, dia, peningkatan uh, dalam sektor pendidikan, nak meninggikan taraf kita nak menurunkan kadar kemiskinan, merapatkan jurang dan mengeratkan perpaduan negara. Apa yang kita buat? Uh, 1970 kita perkenalkan dasar ekonomi baru, 1990 kita stop ya, sebab kita ganti dengan dasar pembangunan nasional. Uh, cuma kalau kita tengok dalam dalam slide ni sasaran ya, eh, dalam slide ni sasaran. Kita nak sasarkan supaya balance bumi putra 30%, pemilikan equity uh, bukan bumi putra 40, pemodal asing 30. Uh, tapi realitinya pada tahun 1990 bila kita tutup dasar ekonomi baru, sebenarnya kita tak capai. Kita tak capai pun uh, sasaran ya. kita. Ini uh, antara benda yang uh, kita kata elemen-elemen uh, yang tidak berjaya lah dalam uh, konteks dasar ekonomi baru. Saya tak nak sebut dia gagal, tapi uh, memang tak capai yeah. dan menyebabkan kita masih lagi ada ruang-ruang yang menyebabkan kita tidak begitu harmoni seantara kaum. Uh, kita masih lagi ada jurang kalau bercakap pemindahan ke masih lagi orang Melayu kan walaupun kita dah dah cuba lah macam-macam inisiatif kerajaan that's why eh yeah, slide ni dia kata dasar ekonomi baru memangkin sharing poverty tetapi gagal membawa share prosperity ya yeah. bila kita sebenarnya kita dah dah mula uh, apa ber berkongsi kekayaan tapi kita tidak sama-sama uh, uh, kita tidak makmur bersama uh, kita tidak tidak apa tidak hidup uh, secara balance lagi kita kita tak hidup bersama lah tak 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 sama-sama makmur bersama uh, ada masih ada orang yang kaya yang terlalu kaya dan ada orang yang masih dalam uh, level ataupun paras kemiskinan jadi so, yang kita uh, kita sebut sebagai dia pemangkin sharing poverty memang berjaya kita dah bagi kekayaan, tambah kekayaan, ramai orang makin kaya. kita dah berkongsi daripada antara bang, antara kaum-kaum kita, kita tidaklah kata ambil monopoli. kita kita kongsi benda tu tapi masih lagi secara umumnya tidak memurah sama. Ini benda yang nak disampaikan. Ya. Okay, saya bagi poin utama dia nanti tolong baca dan inilah menyebabkan uh, pada 2019 uh, ketika Tun Dr Mahathir masih menjadi Perdana Menteri dia me me mewujudkan satu wawasan nama dia wawasan kemakmuran bersama 2030 uh, dan ini untuk uh, expand daripada uh, apa yang kita dah capai selama ni sejak dasar ekonomi baru dulu kemudian dasar pembangunan nasional dan sebagainya kita nak extend dengan wawasan kemakmuran bersama untuk kelangsungan, ya, untuk kelestarian masa depan. Ya. Sebab itu kalau kita tengok kerajaan kita sentiasa ada wawasan-wawasan ke depan. Ya. Ada ada TN lima, uh, 50 kan, ada masa dulu wawasan 2020, sekarang dah 2021. Ada vision 2030 pula. Ya. Okay, um, ini cabaran-cabaran, ini cabaran-cabaran, hakisannya -cabaran bila demokrasi tak berlaku secara baik dia menjadi uh, faktor kepada merosakkan kita punya peradaban budaya keadilan tak ada kesepaduan uh, tak berapa ni uh, tsunami maklumat palsu tu adalah kecang-kecam uh, ya uh, yang yang tukang bakar lain ramai kan banyak yang tukang bakar lain. ramai yang tukang timbulkan suasana yang yang uh, panas ya tak ada tolak ansur, uh, integriti tak dijaga. So ini sebenarnya benda-benda yang menyebabkan uh, terhakis ataupun membantut uh, peradaban nilai budaya dan peradaban kita. Uh, dia, boleh jadi, um, uh, social, uh, dia boleh jadi berlaku dalam defisit sosial, dia boleh jadi berlaku dalam takbir urus, dalam pembangunan dan juga dia boleh berlaku dalam disebabkan oleh uh, uh, rasuah dan black economy. Panggil kita panggil macam tu ya. Yeah. Uh, maksudnya disebabkan oleh uh, sosial oleh masyarakat pun banyak menyebabkan uh, kita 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 sebut uh, kerosakan uh, nilai uh, penghakisan budaya yang baik-baik kita ketamadunan peradaban kita itu semua adalah benda-benda uh, yang uh, ter terhakis ataupun tercabar ataupun uh, Uh, apa ni ter, ter, terkesan bila berlaku benda-benda ni defisit sosial kalau kita tengok defisit sosial ya yeah. defisit sosial ni yang masih, masih ada ya yeah. lepas tu masing-masing uh, pula dengan dengan uh, dengan apa dengan uh, kita kata bukanlah kata usaha tapi isu-isu uh, sensitif yang ditimbulkan tu sebenarnya sengaja kot, uh, sengaja ditimbulkan dan Akhirnya dia menyebabkan terbantuk kita keharmonian dan uh, mengganggulah, mengganggu kelangsungan peradaban kita. Kadang-kadang juga berlaku perbezaan layanan yang diberikan oleh kerajaan pun ada juga. Jadi benda-benda uh, ni kalau kita tengok, uh, dia akan uh, menyebabkan uh, kesan kepada kelangsungan peradaban kita. Okay. Uh, antaralah kita buat ringkasan antara Uh, antara elemen-elemen yang menjadi uh, uh, menjadi defisit dalam sosial ni uh, yang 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 menjadi punca dalam dalam masyarakat ni etnisiti, kepelbagaian etnisiti tu boleh jadi juga uh, dia dia menyebabkan saya awal dulu saya kata bila kita hidup dalam dunia yang dalam masyarakat yang pelbagai of course dia akan mudah uh, hmm. menimbulkan um, percanggahan, permusuhan, salah faham ya, kita belajar dah dulu daripada awal dia boleh jadi diskriminasi dia boleh jadi uh, apa kita panggil uh, stereotype uh, kita, kita salah faham prasangka prejudis dan sebagainya uh, kita dah kita dah ada bincang daripada awal dulu ya yeah? dan uh, dari segi agama pun boleh jadi boleh menyebabkan uh, uh, defisit sosial bila kita kurang kefahaman kurang sensitif ya yeah? kelas sosial ya kita pun ada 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 uh, memberi kesan pendidikan kalau berbeza pendidikan uh, memanglah kalau dah dia dia tak dia tak rasa dia scope dia pendidikan dia tidak membantu dia membesar uh, membangunkan diri dia sebagai warga Malaysia yang patriotik ah ha, itu masalah ya bahasa pun boleh jadi jurang generasi pun boleh jadi gen-gen sekarang ni uh, jantina uh, pun boleh boleh jadi faktor Uh, politik federalism pun boleh jadi uh, antara faktor-faktor yang kita tak kata dia kuat ke tidak, tapi dia ada pengaruh kepada uh, penghakisan uh, dalam dalam kelestarian peradaban kita. Dia membantu, dia dia uh, mengganggu uh, tak kira lah uh, kalau dia dah menyatakan tidak yang dia dan uh, ruang bandar, bandar dengan desa jurang-jurang bandar dengan desa pun berlaku. Yang terakhir tu media juga kita tengok akhir-akhir ni antara yang uh, me, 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 apa uh, mempengaruhi lah ataupun menyumbang kepada defisit sosial. ini kalau kalau kita masih ingat uh, peristiwa kampung Medan ya, antara antara India dan Melayu kita bergaduh kalau 13 Mei itu di, uh, di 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 kampung kampung baru ya yeah. okey ni cok khabar media media pun kadang-kadang kita baca kita sakit hati pun ada banyak juga pasal mereka ni sengaja me, uh, mempropagandakan uh, mereka me, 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 merosakkan ya yeah, uh, supaya keharmonian tu tercalar dan menyebabkan kita punya masa depan survival kita akan akan terkesan. Okey, uh, tabib urus dan pembangunan ini kalau dan kerajaan ya, dan kerajaan pun ada kaitan juga kalau tak berlaku, tak diuruskan, pentadbiran negara, perkhidmatan awam, ya, banyak berlaku perkara-perkara yang yang tak sepatutnya banyak berlaku perkara-perkara yang uh, bercanggah dengan dengan peradaban kita. Ya. Dan ini menyebabkan uh, mengganggu kelangsungan ataupun kelestarian etika dan peradaban kita black economy dan rasuah uh, ini masalah-masalah uh, yang kita kata kebejatan ya, dalam dalam sosial kita yang berkait dengan ekonomi uh, saya kena minta maaf pasal saya rasa macam saya tak boleh nak teruskan uh, nak teruskan lama lagi sebab um, makin makin tak berapa tak berapa stable ya yeah? saya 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 harapnya saya boleh buat ringkasan untuk kita uh, kemudian kita tambahlah kita extend our reading untuk kita lebih lebih uh, lebih lebih faham details dia eh kalau kita kata black economy ni sebenarnya uh, dia lebih kepada a uh, uh, a aktiviti-aktiviti ekonomi secara yang tak betul uh, secara yang yang uh, menggugat Uh, kemajuan negara kita dan akhirnya merosakkan masa depanlah ataupun mengganggu survival masa depan negara kita dengan 1 MDB rasuah yeah. rasuah ni kalau kalau kita duduk bising duduk kecoh kita tangkap kerani uh, terima rasuah kerani terima rasuah RM2.5 setengah tapi kalau rasuah yang membabitkan 3 4 bilion ya yeah, membabitkan 2 3 juta itu lebih besar mengganggu kelangsungan dan kelestarian Uh, kita punya negara kita dan itu yang sebenarnya lebih lebih perlu difokuskan kalau boleh dua-dua sekali lah ya. Yeah. dan ini benda-benda yang menjadi uh, halangan ataupun uh, cabaran kepada kita untuk untuk kita fikirkan, untuk kita bincangkan dan kita nak betulkan, nak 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 bangunkan diri kita sebab tu kita belajar subjek ni kita nak bangunkan diri kita pelajar-pelajar Uh, graduan yang uh, keluar hasil daripada universiti-universiti daripada kita adalah yang sedar dan yang uh, uh, turut membantu uh, masyarakat kita, turut membantu negara kita untuk uh, mencapai kelangsungan dan kelestarian peradaban masa depan kita. Bukan kita turut sama, kita ikut sama merosakkan ataupun membantutkan. Alright. Uh, inilah. Lansungan kelestarian etika dan peradaban Malaysia tak luk pada pembinaan negara bangsa uh, yang yang kita sebut tadi kalau tercapai insyaallah harmoni negara stabil mudah-mudahan dan tabi urus juga uh, dengan pembangunan negara yang adil uh, mengurangkan defisit sosial itu juga penting masyarakat kena kita sebagai masyarakat kena berubah kita sebagai peranan negara kena, kena berubah juga dan uh, bila ada saling uh, laku dalam suasana yang positif dalam suasana yang yang uh, yang uh, efektif insyaallah ya, kita boleh kita boleh uh, bayangkan masa depan survival uh, peradaban negara kita uh, dengan budaya harmoni sesama ada, uh, dalam masyarakat plural kita akan tercapai hmm. sebab itu uh, disebut uh, kesimpulan tu pengukuhan kedua aspek ini akan mengukuhkan keterikatan kolektif yes, kena bersama kena bersama Merentasi etnik dan negeri hingga terbina kesepaduan nasional. Right? Kalau gagal, maknanya kita akan, dialah uh, dia dia start dengan gagal. Rakyat akan membontak mungkin kan masyarakat hidup tak harmonis antara kaum bergaduh dan akhirnya dia menjadi faktor uh, untuk uh, mengganggu kelestarian uh, kelangsungan kita. Right? Uh, ini uh, wawasan kemakmuran bersama tadi. Kalau kalau kita nak tengok cara detail nanti bagus, nota ni bagus, dia buat detail yeah. tapi kalau kalau slide yang sebenar untuk uh, satu jam sepatutnya dalam 20 slide je, ini sampai 100 slide yeah. saya pun dah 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 cut-cut dah macam-macam rancangan Malaysia ha, ini antara yang ni lah pemeriksaan ekonomi, kemampanan alam sekitar perekayasaan sosial, ini adalah perkara-perkara uh, yang di uh, menjadi inisiatif kerajaan kita Uh, negara kita untuk mencapai shared uh, prosperity yeah. rancangan, rancangan Malaysia 12 ini, ini macam dia ulang okay. Uh, dan kalau kita kalau kita boleh capai uh, kesepaduan nasional dan perpaduan negara mencita tak terus itu insyaAllah kita akan uh, menjadi faktor pemangkin kepada uh, kepada kelangsungan dan kelestarian peradaban negara kita bila kita dapat capai kesepaduan nasional kita dapat uh, pemerintahan pentadbiran negara yang adil uh, kita dapat yang yang harmonis yang yang kita kata kalau-kalau dalam Islam dia ada dia ada istilah dia dia kata baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur uh, baldatun thayyibah ni makmur uh, kita uh, share uh, prosperity kita hidup harmoni semua dapat keadilan ya yeah. Dan pada masa yang sama, Rabbun Ghafur. Maknanya kita kena juga ikut perintah uh, agama, kita kena jaga hubungan dengan Tuhan supaya itu akan menjaga uh, kita, kehidupan kita. So ada ada vertikal dan ada horizontal. Ya, Ada hubungan ke atas dan ada hubungan antara sesama kita kerajaan jaga rakyat, rakyat pun uh, mainkan peranan masing-masing. Jadi insyaAllah ya tentang perpaduan negara, banyak-banyak detail ni, dia dia bagi dalam nota ni detail. Uh, saya pun dah sebut tentang rukun negara awal tadi kalau kalau kita tengok. Rukun negara tu adalah teras ya. Uh, kepada kefahaman kita untuk kita mencapai uh, kesepaduan uh, kepercayaan kita hidup bersama. Kita tak kata kita kita hidup dengan satu agama tapi uh, agama uh, boleh menyatukan kita dalam aspek kesepaduan, dalam aspek keharmonian. Walaupun agama dia ada batas-batas, dia ada perbezaan dari segi kepercayaan, dari segi ketuhanan dia. Tapi siapa yang percaya dekat Tuhan, siapa yang ada agama, insyaAllah dia akan ada nilai-nilai uh, baik yang menjaga dia. Sebab orang yang ada Tuhan, orang yang ada kuasa lain yang jaga dia, dia akan jadi orang baik. Tapi bila dia tidak beragama, dia tidak bertuhan, itu masalah. Itu susah. Right? Itu saja, itu saja yang uh, saya nak sampaikan. Saya minta maaf, sangat-sangat ah, ini uh, paling paling gagah dah ni. Uh, saya cuba sebab kelas kita tak tak, tak nak lah. Kita tangguh-tangguh tak nak. Kita nak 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 uh, belajar, biar teruskan. Allah Allah tahu usaha kita. Insya Allah uh, saya tahu anak-anak murid saya pun uh, susah payah cuba datang juga ke kelas kan. Itu adalah uh, kita punya effort kita lah. Ya, dan saya sangat-sangat menghargai. Uh, dan ini yang yang saya sebut tadi kuliah uh, mass lecture minggu ke-13 jadi mungkin uh, nanti Pesara-pesara akan bagi tahu dalam kelas juga kita tidak ada lagi mass lecture uh, pada pada hari Rabu uh, minggu ke-13 tapi kita akan buat pada Jumaat 9 Julai 8 malam waktu Kuala Lumpur dan 2 petang di Amsterdam ha uh, nampak dah international kita tu kan a uh, Penyarah yang akan sampaikan talk, uh, uh, kuliah kita ialah Dr Suryadi daripada Leiden University dan kita menggunakan platform YouTube kita nilah ya. Yeah. Kehadiranlah wajib macam biasa. Ini adalah kuliah kita. Alright, itu saja. Saya minta maaf uh, apa jadi slow je saya hari ni eh. Selalunya kita kita saya laju laju-laju sikit supaya tak nak bagi orang sempat tidur yeah. tapi dah dah nak buat macam mana kan? Kita sekali-sekala a uh, adalah waktu-waktu dia kena berehat sikit. Eh, terima kasih banyak-banyak atas yang ada uh, a ada, ada ada yang ada yang uh, cakap yang bagi komen-komen juga tu tak sempat saya nak baca tadi. Ya. Yeah. Diskriminasi menjatuhkan aku itu lagu kau jangan sebut dalam ni eh. <laughs> itu mandai je. Siapa-siapa yang sebut tu uh, kita kita uh, sama-samalah uh, menjadi warga negara yang yang uh, negara ya. jangan kita jadi membantutkan negara apa tu hari ni buku prof tak ada buku buku apa hmm ah oh, buku buku belakang ni memang yang jenis suka tengok buku gambar uh, apa bu, uh, rak buku saya lah tu ya? Tak apa hari ni saya sebab rindu nak nak tengok kelas sebab tu saya masuk dalam kelas dan semua lama kan dah tak masuk kelas nah tengok kita tak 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 nampak meja lecturer kat depan tu okey thank you very much thank you thank you thank you very much untuk yang doakan saya juga get well soon semua tu insyaallah macam biasa sebut saya okey kena juga sebut nama dia tiap-tiap etiap kali kuliah kena sebut eh tak apa saya nak sebut semua nama tapi tak sempat ada 400 lebih nak buat macam mana uh, by the way uh, stay safe stay home uh, jaga kesihatan kita dan uh, jangan jangan suka amalkan budaya bertangguh eh? sentiasa effort kita jaga momentum kita untuk belajar insyaallah selamat kita berjaya semua jumpa next week assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh